TV KPM Hai assalamualaikum dan selamat petang kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry. Apa khabar anda semua yang sedang menyaksikan di rumah tu? Ha, Wani doakan agar anda semua sihat-sihat belaka dan terhindari daripada penyakit COVID-19 ataupun penyakit yang tidak diingini. Sekarang ini seperti yang kita tahu, kes kita semakin hari nampak perubahan sama ada meningkat atau menurun. Tapi kita ni sebagai rakyat Malaysia inilah yang perlu memainkan tanggungjawab yang paling penting demi memutuskan rantaian COVID-19 ini. Bagaimana caranya? Yang paling penting kalau tiada urusan yang penting, janganlah keluar rumah, duduk di rumah anda dan kalau anda sentiasa berada di tempat awam, sentiasa dah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Okey? Alright, untuk hari ini kita akan belajar satu lagi subjek yang sangat menarik iaitu kesusasteraan Melayu Komunikatif ataupun KMK. Ha, jadi kalau nak tahu apa sebenarnya yang terkandung dalam subjek ini, kita nak tahu dululah siapa guru yang akan bersama dengan kita untuk hari ini. Mari kita saksikan dulu profile guru kita selama 18 tahun mengajar subjek ini. Jom kita bawakan ke studio bersama dengan kita, Cikgu Hizam dari SMK Sanglang Perlis. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar, Cikgu? Sihat? Alhamdulillah, Al sihat. Alhamdulillah. Okey, Cikgu, ini merupakan pertama kali kita bersua di studio Rokta Sukses ni. Kali kedua. Jadi, Oh kali kedua cikgu. Oh sebelum ni 2020. Ah okey nampak tak berapa banyak cikgu kita jumpa setiap hari ni. Jadi untuk hari ini kita bersama untuk kali kedua ya cikgu Izam dan untuk hari ini sebelum cikgu teruskan lagi dengan apa yang kita nak belajar Uh, Wani nak cakap selamat datang ke studio kita dan mungkinlah mereka di luar pun nak tahu apa yang ingin cikgu fokuskan untuk hari ini, KMK hari ini, ini. Uh, okay. Terima kasih Wani, terima kasih juga Didik TV KPM, uh, Alhamdulillah dia beri peluang sekali lagi memperkenalkan KMK Hari uh -huh. ini kita belajar benda baru sebenarnya okay. uh, setelah dibuat uh, penambahbaikan dan pengumpulan uh, kurikulum uh -huh. jadi hari ini kita belajar kritikan sastra. Hebat hari ini. Kritikan sastra. Okey, cikgu. Berkata, berkata pasal KMK, baru saya ingat. Dulu cikgu pakai spek, betul? Betul. Okey, patutlah saya tak dapat cam cikgu hari oh, okay. ini. Tak apa. Okey, tak apa. Yang penting cikgu Hizam merupakan seorang guru yang hebat sangat sastranya. Wani pun kenal cikgu Hizam. Jadi, cikgu hari ini, cikgu dah kata apa yang ingin kita pelajari tapi kita nak dengarkan dulu pandangan calon mengenai subjek ini. Mari kita dengarkan. Bidik TV KPM Meminati subjek ini kerana ia mudah untuk difahami Ia juga lebih kurang sama dengan subjek Bahasa Melayu Saya memilih subjek ini kerana ia mudah untuk saya skor kecemerlangan di dalam peperiksaan saya nanti Saya suka dengan subjek ini kerana saya dapat mendalami keindahan bahasa secara lebih mendalam Dan menjadikan saya berminat untuk memahami setiap ayat-ayat tersirat yang terdapat di dan terdapat dalam sajak ini Didik TV KPM belum mengenai subjek KMK ni cikgu ya. tapi disebabkan keadaan pandemik kita ni uh, dalam suasana PDPR, ni cikgu untuk subjek uh, sastra sendiri, bagi cikgu susah tak sebenarnya untuk anak murid tu adapt dengan situasi sekarang uh, yang susah adalah untuk mendalami konsep sebenarnya kerana untuk memahami karya kita dah bekalkan kementerian dah bekalkan sekolah dah bekalkan buku teks jadi uh -huh. pelajar cuma perlu ulang kaji dengan membaca memahami uh -huh. teks jadi okay. konsep mungkin ada masalah sikit dekat situ mereka perlu mendalami konsep tu untuk memahami karya. Yang tu mungkin mm -hmm. ada masalah sikit. Tu kita nak cerita hari ni. Ah okey, tu dia. Cikgu nak sama-sama bantu anak murid di luar sana macam mana nak kuasai sastra walaupun dalam keadaan pandemik sebegini. Yeah, betul -betul. Tapi sebelum tu apa kata kita berehat seketika dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM tv kpm Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kiri dan cikgu kita hari ini, Cikgu Hizam bin Abdullah selaku guru Kesusasteraan Melayu komunikatif dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sanglang Perlis. Baik cikgu, hari ini bukan kita berdua je yang akan berada di studio untuk sepanjang satu jam ini kerana kita akan sama-sama menjemput anak murid dari dua sekolah yang berbeza iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Sanglang Perlis sendiri dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Arau Perlis. Ah, jom tanpa meninggalkan masa, mari kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum, apa khabar semua? Sihat? Salam, sihat. Salam. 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 Okay, sehat, sihat. Sihat, Okey, sihat. Okay, Alhamdulillah. Ini semua dari uh, SMK Salang ni ada anak murid cikgu ke? Ya, ada. Lima orang. Lima orang? Tapi sebenarnya enam-enam ni anak murid saya. Oh, semua. Okey, <laughs> okay. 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 baik. Tapi kita nak tahu dululah nama mereka. Uh, beritahu kami nama anda dan juga umur anda. Kita mulakan dari Hazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hazim Azri bin Karu Anwar dan bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Arab Perlis. Umur saya 17 tahun. Okey, Hazim. Seterusnya kita ada Iman. Nama saya Iman Najihah binti Ahmad Tamizi daripada SMK Salam Perlis. Umur saya 17 tahun. Okey, seterusnya kita ada Madiha. Assalamualaikum, nama saya Nur Madiha Safiyah Miki Cik Adi. Saya dari sekolah SMK Sarang Pelih berumur 17 tahun. Alright, seterusnya ada Adam. Assalamualaikum, nama saya Mama Adam Firda bin Syahriza dari SMK Sarang Pelih berumur 17 tahun. Okey, dan kita ada Faizal. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Faisal bin Asli, berasal dari SMK Salam Palace dan berumur 17 tahun. Okey, baik dan akhir sekali kita ada Amanina. Assalamualaikum, nama saya Amanina Akhila binti Karyana, saya dari SMK Salam Palace dan berumur 17 tahun. Oraiti kita dah kenal kesemua enam anak murid cikgu hari ini yeah, untuk sama-sama yeah. belajar sastra dengan kita. Sebelum tu kawan nak tanya anda semua sudah bersedia ke belum ni? Kalau dah sedia tunjuk tangan depan kamera dan senyum panjang-panjang. Ha, -panjang. <tunjuk, tunjuk depan kamera macam ni. Kalau anda sudah bersedia untuk pelajaran kita hari ini. Okey semua buat macam ni, thumbs up. <laughs> Okey. Okey, tak apa cikgu. Kita faham kelas petang-petang ni kadang-kadang yeah. dia macam mm, tapi mm. tak mengapa. Kelas hari ini Wani akan syorkan kepada anda semua semestinya menarik sebab sastra ni sendiri Wani amat gemari uh, subjek ini dan semestinya kita dah tak sabar nak belajar dengan cikgu Hizam. Jadi cikgu, kalau cikgu dah sedia mari kita teruskan dengan sesi pelajaran kita. Oh, kita. Terima kasih Wani. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Rahim Rabbishrah sadri wa amri wahlul lisani Amin. Uh, terima kasih pelajar-pelajar yang bersama dengan saya dan juga pelajar-pelajar rakan-rakan guru di seluruh Malaysia. Hari ini uh, kita akan membincangkan satu tajuk baru sebenarnya iaitu kritikan sastra di bawah elemen sastra mata pelajaran kesusasteraan Melayu komunikatif. Sebelum itu saya minta pelajar-pelajar uh, yang berada di dalam TV juga rakan-rakan guru boleh uh, scan QR Code untuk bahan yang telah saya sediakan. Mm -hmm. Okey? Okey. Okey. Okay, pelajar pelajar sekalian uh, dan uh, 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 penonton sekalian, 1.3 dalam uh, DSKP ataupun kurikulum uh, sasaran Melayu komunikatif, kita akan membuat kritikan sasaran ini. Mm -hmm. Jadi kritikan sasaran sebenarnya istilah sekarang ni yang terkenal ialah membawang kan. Okay, <laughs> tapi ini membawang yang berilmu lah, bukan sebarangan. Jadi pelajar pelajar sekalian, yang pertama kita akan menjelaskan maksud kritikan sasaran. Kena faham. Jadi, dalam meningkatkan ilmu ni kita telah memperkenalkan. Jadi, kemudian yang kedua, dia akan memberikan kritikan dari aspek pandangan, sanjungan dan saranan terhadap karya yang dibaca. Mm -hmm. Jadi, pelajar dulu, dia belajar, dia baca, dia faham. Yeah. Sekarang ni dia baca, dia faham, dia kena kritik pula. Beri pandangan Aha. tentang karya itu. Jadi, pandangan mm -hmm. yang bebas tapi masih terkawal. Bukan pandangan yang sembrono. Yeah. Tak boleh. Ada kawalan-kawalan yang -kawalan diberikan. Okey? So, uh, apa yang dimasukkan dengan kritikan sastra? Okay. Okey? Sebenarnya kritikan sastra ni mungkin ramai guru-guru sebenarnya agak uh, agak gusar sebab dia satu yang hebat namun begitu uh, ini adalah kritikan yang bersifat akademik peringkat SPM. Uh -huh. Okey tapi kita pegang sikitlah daripada uh, antara tokoh yang hebat ni. Okey uh -huh. Osman Putih pernah menerangkan apa itu kritikan sastra. Okey pentafsiran pembaca pengkritik terhadap karya menghuraikan pengalaman pembaca sastera menghayati dan memahami karya pengalaman dan pengetahuan pengkritik yang berusaha secara objektif menguraikan mentafsir serta menjelaskan nilai karya kemudian pengkritik yang baik beribu dalam usaha meletakkan nilai suatu karya itu seharusnya mengetahui poetika mengarang keindahan mengarang uh -huh. kemudian memelukan dan saling melengkapi dalam upaya meningkatkan serta mematabatkan sasaran bangsa jadi karya itu sebenarnya bila kita baca kita beri pendapat dan pandangan sikit tambah baik Ya. Ah ha, supaya pengarang tu bila dia tahu oh karya dia hebat kenapa? Uh -huh. Okay belajar-belajar jadi kamu kena kritik sebenarnya. Boleh kritik walaupun sastrawan negara yang ini hebat ni. Okey. <laughs> ya. Yeah. Kemudian kalau kita tengok dekat sini, ah ha, secara jelasnya ialah cabang pengajian yang berhubungan dengan hal-hal mendefinisi, mengelas, menghurai dan menilai karya sastra Okay, jadi tahap pemikiran pelajar-pelajar kebat, hot, kemahiran, kemahiran berfikir aras tinggi mm -hmm. sangat diperlukan. Jadi pelajar yang dihadapkan kita ni orang ini sepatutnya kena betul-betul yakin. Ya, yeah, okay. betul. Uh, seterusnya, uh, kalau kita tengok ketikan sastra ini adalah mempertimbang dan menilai karya sastra secara jujur. Mm -hmm. okay. Kemudian menilai karya sastra secara jujur dan berlakuan dengan uh, alasan yang munasabah. Ada dia punya alasan-alasan dia kenapa. Okay. Ini asas kritikan tanpa menggunakan teori. Ha di sini tidak guna teori wab ni. Uh -huh. Sebab kalau dalam bidang karya sastra ramai yang di luar sana mungkin hebat-hebat kita tak gunakan teori strukturalisme, uh -huh. teori kritikan Islam, teori uh, uh, dan sebagainya. Maksudnya ada banyak teori barat dan sebagainya cuma kita di peringkat ni memberi pandangan uh -huh. ingat eh memberi pandangan, sanjungan dan saranan sahaja kepada uh -huh. karya yang kita baca. Yeah. Fokus tiga ni sahaja uh -huh. Kita tak akan pakai teori teori hebat tu. Okey. Okey yang seterusnya Uh, ini adalah kritikan yang asas yang diberikan Itu pandangan, uh, sanjungan dan saranan. Okey. Apa itu pandangan? Ah okey jadi pandangan ialah kita mencuba memberi pendapat tentang uh, dan yang membina tentang karya yang kita baca. Kita akan memberi pandangan kita kepada karya itu okey. Kemudian uh, meneliti karya secara analitikal uh, dan kritis, mengemukakan teguran yang dapat membina dan membantu meningkatkan mutu karya. Okey, memberikan pendapat, anggapan, tanggapan tentang karya. Itu saja. Ha. jadi kita bila kita baca tu kita akan bincanglah. Yang ini perlukan satu penambahbaikan dalam sekolah, di institusi persekolahan atau di pendidikan. Jadi pelajar ni memang disediakan untuk berfikir secara lebih kreatif dan kritis. Ya. Okey. Apa itu kritikan sanjungan? Okey, kalau sanjungan ialah memberikan penghormatan. Kalau kita nampak karya ni hebat, kita kata karya ni hebat. Dari segi aspek apa nanti kita bincang. Okay. Kemudian kita puji karya yang kita baca tu, sajak, syair yang kita baca tu, ada hebat uh, tentang unsur alam dan sebagainya kita akan puji, kita akan yeah. memberi sanjungan kepada karya itu. Okay. Dan yang ketiga ialah saranan, saranan ialah memberikan cadangan atau unjuran tentang sesuatu yang disarankan dalam karya itu. Apa yang kita boleh bagi? Okay. Kemudian uh, kita menganjurkan sesuatu untuk membaiki kekurangan kalau ada. Karya-karya uh -huh. di Malaysia ni, kalau karya-karya sastra Melayu ini kalau kita lihat dia banyak menampilkan kisah masyarakat. Jadi macam mana kita nak tambah baik? Ya. Kita kata jangan buang sampah contoh alam sekitar. Tapi orang tetap buang sampah. Jadi kita kena mungkin kena pelajar-pelajar mungkin boleh nampak. Macam mana kita nak masukkan idea baru? Macam mana kita nak kritik karya itu supaya... Unsur jangan buang sampah itu ditambah baik. Contohlah kan. Kena ada alternatif lain lah sebenarnya. Ya, Tapi, tapi pandangan daripada pelajar-pelajar sangat perlu. Ya. Mereka perlu berbincang. Apa uh -huh. saranan yang lebih baik? Apa sanjungan yang lebih baik untuk kita lakukan? Okey. Jadi dekat mana kita nak kritik? Okey, hari ni kita nak kritik kalau kita tanya memang ramai yang tak nampak ni. Kami guru-guru dan pelajar-pelajar sekian macam sesat di dalam hutan yang kelam. <laughs> Kenapa saya kata macam tu? Nak kritik nak sastrawan negara Dato' Arwah ataupun uh, Syanon Ahmad. Mm -hmm. Eh, tak berani saya. Saya tak berani nak cakap. Iyalah. Yang hebat tak boleh nak banding tapi kita boleh gunakan apa elemen-elemen yang ada dalam sastra tu kita bagi pendapat sikitlah. Okay, seperti uh, sino uh, tema pemikiran plot, watak perwatakan latar masyarakat gaya bahasa sudut pandangan nilai. Okay, mm. so jadi kita bila kita baca teks tu kita akan dapat semua ni dan kita boleh membawang lah. Uh -huh. Okay, so <laughs> apa pandangan awak tentang sastra? Contoh kita tanya ni. Okey, boleh. Ha. nak tanya siapa tu Ciko? Yeah, saya. Ya kita mulakan dengan Iman boleh? Iman. Iman. Ha, apa pandangan awak tentang sastra di Malaysia atau yang awak baca? Silakan Iman. Pandangan awak je. Seronok tak seronok? Ha, Ayah awak baca. Pandangan yang jujur. Yeah. <laughs> seronok. Ah, okey, Kenapa seronok? Sikit lagi Iman. Kenapa seronok? Apa cerita menarik? Nampaknya seronoknya tu tak dapat digambarkan ya okay. cikgu. kadang-kadang mungkin dia tak jelas. Dia baca dia boleh tergelak kan? lah kata seronok tu kan. Dia baca ha -ha. dia boleh ketawa tengok watak tu. Jadi yeah. dia seronok sebenarnya. Sebab hmm. apa? Sebab ada unsur yang dimasukkan dalam cerita tu memberi uh, satu aspek yang menarik pada kita, okey? Betul. Okey, jadi okey. Jadi kita akan selepas ni kita akan belajar dan melihat. Jadi bagaimana kita nak buat sekarang guru-guru uh, dan pelajar-pelajar bila awak baca. Sebab tu saya tanya tadi kenapa awak nak buat dengan kritikan tu? Tanya pelajar-pelajar. Okay. bila awak baca awak kena memahami membaca dan memahami peristiwa dalam karya ya peristiwa okay. banyak peristiwa sebenarnya ada dalam cerita kami ada yang peristiwa bagaimana dia dapat kuasa hmm? dia terpaksa membunuh kawan dia dengan pistol uh -huh. menarik wah ni dia pun kan... Pistol tu pula sebenarnya tak ada peluru. Ha, dalam kisah tu sikit lah dalam 2-3 saat kan. Mm -mm. Jadi dia bawa dan kemudian dirampas pistol tu. Jadi pistol tu ditembak oleh kawan dia. Kemudian tak ada peluru. Dia gelak. Oh, okay. Okay, kemudian dia rampas pistol tu. Isi peluru dia tembak kawan dia balik. Jadi uh -huh. yang ni pelajar kena fikir. Mm. Nak buat sesuatu kena ada ilmu. Betul. Inilah kritikan yang cuba disampaikan. Jadi kita faham peristiwa tu. Kita lihat apa yang cuba disampaikan. Kemudian mm -hmm. kita kritiklah yang sesuai. Buat sesuatu mesti ada il... Ilmu. Ilmu. Okay, dan akhir sekali kita membuat huraian yang sesuai untuk menyokong pandangan atau kritikan kita itu. Jadi mm -hmm. tiga langkah sahaja. Kita baca teks kita pindahkan kepada peristiwa tu untuk mencari kritikan yang sesuai uh -huh. dan kita bagi huraian yang sesuai dan kita akan dapat markah yang cemerlang insyaallah aha tiga langkah saja hmm. <laughs> okey jadi uh, sepanjang nanti cikgu akan sediakan soalan tak untuk anak In murid cikgu? insyaallah Cik kita akan buat latihan sepanjang ini. ya yeah, okey itu yang kita nak tunggu nak uji mereka tu baik <laughs> okey cikgu kita boleh teruskan lagi boleh. Yeah, saya okay. Sesi kita Okey, ini adalah contoh bagaimana kita nak cuba memahami ataupun menulis, okey. Jadi kita akan suruh minta lagi kita tulis kerja lagi, mm -hmm. okey. So, apa daripada peristiwa katalah dalam satu peristiwa cerita yang terdapat cerpen, iaitu peristiwa Bukit Mas dalam tajuk dia. Okey, Sahat ni bergaduh dengan seorang ketua kampung yang hendak menjual uh, tanah penduduk kampung. Ya. Yeah. Jadi Sahat ni dibenci. So, kalau kita tengok Sahat ni tak disukai, betul tak Malia? Betul. <laughs> Betul. Okey, so dia dengan dengan uh, Penghulu Sudin. Jadi, watak sehat, bijak dalam menyelesaikan masalah. Dia tak gaduh. Mm -mm. Dia menyelesaikan dengan politik yang uh, diplomatik dan menyelesaikan secara bijak sana. Mm -hmm. So kita mengkritik bahawa kita memberikan pandangan bahawa dalam menyelesaikan masalah perlu bijak sana. Mm -hmm. Okey, so kita tulis. Uh, dia punya kritikan. Kita mengkritik dan kita memberikan pendapat daripada peristiwa perlu bijak sana dalam usaha menyelesaikan suatu masalah. Ya. So kita terangkan daripada peristiwa itu watak sehat bijak dalam menyelesaikan permasalahan. Mhm. Mm okay? boleh eh? Okey, okay, kita cik tengok Cikgu, sebelum tu yeah. untuk huraian ni apa format yang penting untuk ada dalam jawapan itu. Okey, yang pertama ialah sebenarnya ini perkara baru sebenarnya. Saya pun cuba untuk membantu semua. Sebab mm -hmm. saya so, tengok apa yang perlu dekat huraian ni ialah satu bentuk penerangan yang jelas dapat menerangkan uh, fakta dia. Ya. Yeah. tidak boleh sebagai contoh biasa. Aha. jadi dalam kritikan ni huraian ni mesti menerangkan fakta dia atau kritikan itu sendiri. Uh -huh. dia tak boleh jadi kita salin saja peristiwa dia tak boleh. Dia tak boleh salin dah. Jadi uh -huh. kita perlu mendapatkan satu bentuk huraian yang jelas tentang apa kritikan kita nak bagi. Maksudnya jawapan huraian tu ada dalam petikan ataupun tidak? Ada dalam petikan ada. tapi kita kena jelaskan, jelaskan huraian Jelaskan tu dari kita. Iya. Oh, apa okay. yang kita sampaikan. Sebab ini berbentuk kritikan dia bebas sebenarnya kan. Mhm. Uh -huh. Okey, boleh yeah. eh? Alright, next. Ya, okay. Dalam kritikan saranan pula, sebenarnya peristiwa yang sama ni. Mm -hmm. Jadi peristiwa itu kadang-kadang dia ada tiga kritikan kita boleh bagi. Mm -hmm. Kita boleh bagi pandangan, saranan dan sanjungan. Untuk saranan, kita boleh mencadangkan atau memberi idea bahawa kebijaksanaan penting dalam usaha menyelesaikan masalah. Mm -hmm. okay. Jadi kita bagi contoh yang sama. Ha, jadi huraian yang sama. Lah. Sama. Sebab peristiwa itu yang sama. Ya. Yeah. Saya tak katalah soalan nanti dia tanya tiga-tiga ni. Itu <laughs> ya, yeah, terpulanglah kan. Kita tak tahu. Tapi macam mana kita nak fikirkan? Ambil peristiwa ni, mm -hmm. kemudian kita kembangkan, kita fikirkan apa dia punya kritikan dan kemudian kita huraikan secara jelas apa yang hendak disampaikan. Yeah. Okey. Okay, dan yang semula... terakhir, satu lagi eh, ya, mm -hmm. ni sebelum Boleh. habis. Ini uh, inilah kritikan sanjungan. Jadi kita menyanjung bahawa menyelesaikan mm. suatu masalah yang berlaku dengan kebijaksanaan. Aha. Memberi sanjungan, satu penghormatan bahawa pengarang menunjukkan kalau nak selesaikan masalah, jangan bergaduh. Betul. Ha, kan? Betul tak? Kita kalau selalu kita selesaikan masalah, kita nak bergaduh. Kita suka yeah. berperang. Tapi kalau kita menggunakan kebijaksanaan, masalah akan selesai. Betul. Jadi kita menyanjung peristiwa yang hendak disampaikan oleh pengarang dalam karya. Dan sebenarnya KMK atau sasra ni dekat dengan diri kita, dengan masyarakat. Inilah uh -huh. cara kita menjelaskan kritikan sasra. Okey baik. Itu dia uh, satu permulaan yang sangat menarik cikgu. Eh. Dah baru belajar sikit ni dah faham banyak dah macam mana so... nak jawab soalan mesti betul semua kejap lagi ni. Okey jadi lepas ni uh, kita nak bagi peluang kepada semua yang berada di rumah dan juga di atas talian untuk berehat seketika untuk belik-belik balik buku-buku uh, nota buku catatan semua selepas sebab lepas ni cikgu uh, Hizam akan sediakan soalan yang susah ke senang cikgu. Dua-dua. Uh, Dua-dua. Ah, Okey, jadi anda jangan ke mana kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam ratus sukses SPM 2021 bersama dengan saya Waini Keri. Uh, Okey, tapi Wain nak bagi tahu, uh, semua uh, lepasan ataupun calon SPM 2020 telah pun mendapat keputusan mereka untuk STAM. Ha, bukan SPM, maafkan saya. Dan kita nak ucapkan tahniah kepada mereka semua yang telah pun memperoleh markah yang cemerlang. Kepada mereka yang mungkin dapat markah yang kurang memperasangkan, tidak mengapa perjalanan anda masih jauh ke hadapan. Dan untuk anda-anda yang sedang menyaksikan RTS sekarang ini, calon-calon SPM 2021, Jack ha, Wani nak pesan supaya jangan pernah berhenti. Berharap bahawa walaupun pada pandemik ini, anda masih ada peluang lagi untuk sama-sama memperoleh markah yang cemerlang lang dengan mengikuti program kami setiap hari. Jadi okey untuk sekarang ini cikgu kita nak teruskan dengan sesi latih tubi ya. Iya. Yeah. Okey, jom tanpa meninggalkan masa kita nak teruskan dengan sesi kita seterusnya. Dipersilakan cikgu. Iya. Yeah. Jadi setelah kita berbincang panjang mungkin agak laju cuma kita sekarang ni kita nak bincang tu kita nak bawa kepada apa kita nak buat. Okey, pelajar-pelajar saya dah siap dengan kertas, dengan pen? Semua dah ada. Semua dah, dah sedia. Ha ya? okey, oh, okay. alhamdulillah. Okey. <laughs> So soalan yang pertama, apa yang dimaksudkan dengan kita cara yang pertama yang saya bagi tiga cara itu, kita pindahkan daripada teks kepada huraian kita dan kemudian kita bagi contoh yang sesuai. Mm -hmm. Okey. So ini adalah contoh satu pantun enam kerat. Ya. Yeah. jadi dalam pantun enam kerat yang dicipta orang-orang dulu-dulu, dia tak ada nama pencipta. Sebab mm -hmm. orang dulu-dulu dia bersifat kolektif, dia tidak berminat nak kata dia cipta pantun ni. Mm -hmm. Kita tak tahu siapa cipta, tapi dia menyampaikan sesuatu perkara yang hebat iaitu nilai penghuni mesra berjiran, nilai ketua bertimbang rasa, nilai sekampung tolong-menolong. Okey, sekarang ni kita nak jelaskan kritikan pandangan, berikan pandangan awak. Okey, sekarang ni siapa nak tolong saya? Apa yang awak faham tentang pantun ni? Hmm. Apa cuba yang apa yang nak cuba disampaikan? Hazim? Hazim cuba. Ah dia nak cuba sampaikan kebaikan alat amalan membantu. Ala ala Okey, di mana dalam sesebuah masyarakat? Betul Hazim. Ya. Okey, alhamdulillah. Ya. Jadi memang perlu kan membantu. Kenapa dia nak sampaikan tentang membantu? Sebab dalam masyarakat kita, kita tak boleh hidup seorang-seorang. Betul. Kalau kita kena COVID, orang yang sebelah kita boleh tolong belikan makanan, meny menyediakan uh, bantuan yang perlu dan sebagainya, boleh Betul. menjaga kita. So pantun ni menyampaikan tu. Jadi kita pun boleh beli pandangan. So apa pandangan Amanina tentang amalan bantu-membantu? Amanina. Ni ya, penting. Kenapa kalau sangat penting amalina? Penting sebab kalau orang tak tolong dia susah. Orang tak tolong nanti dia susah. Iya, yeah, sebab kita dalam hidup berjiran kita kena kenal jiran kita. Kalau kita tak kenal jadi tolong-menolong sangat penting. Jadi apa yang perlu kita beri pandangan ialah amalan tolong-menolong sangat penting dalam kehidupan masyarakat. Betul. Setuju. Okey. Setuju. Ha, jadi yang kita kita boleh bagi pandangan, itu pandangan kita. Kita uh -huh. pulanglah. Ya, ada pandangan lain? Iman nak bagi pandangan atau ada? Nak cuba? Faizal, tak dengar suara Faizal tadi-tadi. Ya, tadi, silakan tadi. Faizal. Faizal ni bagus juga ni. Belajar ha, yang baik. Silakan Faizal. Ya, pandangan kita belum menurun ya. Ya, saya. Saya rasa amat penting kerana ia boleh membantu kita dan kehidupan. Kalau kita susah, nanti orang lain boleh tolong kita. Nanti Ya, itu sahaja kita boleh tenang ya pula. Alhamdulillah, Aha. betul Fazal. terima kasih. So, bagus Fazal. Jadi, puisi ini telah menjelaskan kepada pelajar-pelajar saya dan pelajar-pelajar dan kepada kita semua bahawa perlu memupuk semangat tolong-menolong. Mm -hmm. Jadi, kita sokong dan kita boleh kritik puisi ini dalam bentuk memberi pandangan bahawa memang amalan tolong-menolong sangat baik dalam mm -hmm. kehidupan. Okey? So, kita catat dekat situ. Amalan tolong-menolong sangat penting dalam kehidupan, kehidupan masyarakat. Jadi, macam mana kita nak huraikan? Ketika ha, kita, kita huraikan, siapa, siapa, siapa boleh tolong? Saya rasa Faizal sebenarnya dah menjawab tadi. Yeah. Jadi, amalan tolong-menolong sangat penting dalam masyarakat kerana boleh bantu-membantu dan menjaga kepentingan masyarakat di masa-masa kesusahan dan sebagainya. Betul. Jadi, nampak, jadi saya harap semua pelajar cuba uh, teknik ini kerana dapat membantu kita fahamkan uh, konsep ataupun apa yang cuba disampaikan teks atau mm -hmm. puisi ini, kemudian kita bagi pandangan kita dan akhirnya kita bantu dengan huraian kita untuk menyokong jawapan kita. InsyaAllah kita Insya boleh Allah. buat. InsyaAllah. Cikgu, saya ada soalan. Sila, Kak Untuk uh, pantun sebegini, uh, mungkin ada mereka yang ialah kurang mahir untuk mencari uh, kunci di situ. Jadi untuk dalam ni di mana kunci dia nak kena tengok tu? Okey. Uh, Iman. Pantun kena ada apa? Iman dua kan? Satu dipanggil pembayang dan satu lagi... Mak, Mak mak maksud. Maksud, maksud. Okey, so. Okey, terima kasih Iman. <laughs> tak apa Iman, jangan takut Iman. Okey, so kita tengok pada maksud sebenarnya. Maksud mm -hmm. menyampaikan atau menjelaskan tentang sesuatu isu yang nak dibawa dalam puisi pantun. Alright. Mm -hmm. Okey. Okey. Kemudian yang ni lah sajak. Sajak. okey. Tapi sajak ni telah dipendekkan, direngkaskan. Kita ambil baris sahaja. Mm -hmm. Okey, semua tengok apa sajak ni nak sampaikan. Ha ni memang menarik ni. Lidah anakku berbelang-belang, menyusun madah bercabang-cabang. Teduh budi bahasa tiada lagi terasa, ditawan terik mentari, langit terbuka, lidah anakku berbelang-belang. Saya hmm. tak boleh nak tunjuk lidah saya hari ini. <laughs> so hari ini saya pakai mat. Ha, cuba Adam tunjuk lidah Azam. Adam. Macam mana lidah berbelang-belang ah, ha, Tak belang tu? sebenarnya. Okey, Lidah Aha. berbelang ni maksudnya ialah tentang sikap anak muda kita yang bercakap ber ben, uh, melupakan bahasa Melayu. <laughs> okey, jadi dia dia mengkritik sikitlah. Okey, dia me, macam uh, menyindirlah pandangan bahawa anak-anak uh, muda sekarang ni bercakap uh, satu bentuk uh, yang melupakan bahasa Melayu secara uh -huh. uh, betul lah. Maksudnya bercampur-campur bahasa. Ya, yeah, okey betul <laughs> ni. Kan? Jadi sekarang ni dia nak menyusun bahawa kita perlu ber berbudi bahasa. Ya. Yeah. Okey, so uh, siapa yang belum jawab? Madiha. Madiha. Ya. Apa yang cuba disampaikan dalam sajak ni Madiha? Pilih satu yang awak rasa sesuai. Okey, mana satu? Apa isu dia? Okey Madiha. Ada Madiha? Dapat tengok tak puisi? Okey. Dapat Madiha. tak Madiha? Jawab dengan pantas. <laughs> tak, tak, tak dapat tengok puisi. Apa isu dia supaya kita berbudi? Budi bahasa. Yes. Kenapa budi bahasa, Maria? Ha, tu nak tanya dulu. Kenapa perlu cakap budi bahasa? Kenapa kena jaga? Betul. Untuk orang menghormati. Ya, yeah, betul. Okay, sebenarnya menghormati dan inilah lambang budaya Melayu. Betul tak? Yeah. Jadi sekarang ni Budi bahasa dalam teks ini adalah satu benda yang kita boleh kritik. Mm -hmm. Kita boleh beri saranan. So, apa cadangan? Okey, kita dengar daripada siapa? Cadangan. Faizal, apa cadangan Faizal tentang budi bahasa? Kena kurang aja, kena budi bahasa? <laughs> Sebagai manusia? Cadangan. Cadangan lah. Yes, ya, saya. So, saya rasa cadangannya adalah kita perlu dididik daripada muda sampai ketua untuk uh, bercakap bahasa dengan elok dan menghormati orang waktu kita bercakap dengan orang yang lebih tua pada kita. Okey, ha. nampak tak? Ini adalah satu common sense atau benda yang biasa. Betul. Daripada puisi yang disampaikan oleh pengarang, pengarang-pengarang ini pun biasa saja. Dia nampak isu ni kena jaga bahasa sebab penting. Betul. sekarang ni isu dalam Facebook wanita. kan. Ha, ya, oh, Di mana-mana sahaja yeah. cikgu. Saya pun nak cakap pun takut sebenarnya. <laughs> Lagi saya terlepas cakap pula. Jadi, Budi bahasa itu penting supaya dapat menunjukkan maruah bangsa, maruah diri sendiri sebenarnya. Betul. Jadi kita boleh bagi saranan. Macam Faizal kata tadi, betul Faizal. Budi bahasa perlu, perlu dijaga supaya tidak dipandang hina oleh orang lain. Ataupun kita dipandang tinggi, pandang mulia oleh orang lain. Ya. Jadi kita memberikan saranan dekat situ. Cadangan. Kita betul? memberikan cadangan berdasarkan puisi. Huraian dia macam mana? Ha jadi huraian dia semua kita bagi tahu bahawa sikap berbudi bahasa sangat penting dalam masyarakat sebagai seorang manusia <coughs> supaya dapat menjamin kualiti diri, menjadi seorang yang baik dan sebagainya bergantung kepada pemikiran pelajar nanti. Betul. Okey, nampak jadi Does... dia Daripada teks, turun betul. kepada soalan, pergi kepada jawapan, kita huraikan. Betul, cikgu. Dah paling senang ingat je lirik lagu kebangsaan kita. Yeah. Budi bahasa budaya kita. Ah, ini kita panggil Wani jadi cikgu sasaran. Itu kita kaitkan sebenarnya, yeah, Wani. Jadi, betul. benda yang kita belajar dalam sastra ini adalah daripada diri, keluarkan sahaja jangan takut sebab Betul. isu dia adalah isu setempat isu Nama masyarakat. Nama pun kritikan kita bebas untuk memberikan kritikan eh. yang baik. terkawal masih <tuk> lagi terkawal. terkawal. Jangan <tuk> jangan melampau. Okey, next. Okey, boleh-boleh sekalian. Ha ni cerita drama Mat Piah seorang <tuk> mabuk dan seorang lagi gila, pesakit mental. Oh. Tapi boleh cerita pasal negara. Okey. Azim, cuba tengok drama ni Azim. Apa dia nak sampaikan Azim? Drama namanya Mat Piah dan Mr Blackway. Ya yeah, betul, drama Mat Piah dan Mr Blackway. Hazim. Okey Hazim terus menghilangkan dirinya. <laughs> oh ya ada Hazim. Apa isu dekat sini Hazim? Yeah, Petikan. That... Dia gigih mencari rezeki -gigi, dalam kehidupan. Yes, bagus. Terima kasih Atul. Bagus. Okey sebab hmm. ada perkataan rezeki dekat situ ni. Okey. Tak ada rezeki nampaknya aku hari ini. Sehari suntuk kayuh sampai cekang urat betis. Tak dapat sekupang pun. Nasib-nasib. Hmm. Nasib. Cerita ni berlaku di Pinang, Padang Kota. Aha. Cerita yang real. Jadi pukul 3 pagi, Mat Piah sedang mengayuh beca mencari pelanggan. Ya. Okay, jadi kita nampak seorang yang lelaki yang mengayuh beca pukul 3 pagi. Uh -huh. Memang jelas gigih mencari rezeki. Betul. Boleh tak kita sanjung, kita angkat, kita hormat seorang lelaki yang menarik beca pukul 3 pagi masih mencari rezeki? Boleh. Sepatutnya kena, cikgu. Ya. Itu kegigihan dia. Uh -huh. So Ah kegigihan tadi Azim kata apa kegigihan dalam mencari rezeki untuk meneruskan kehidupan. Mm -hmm. Jadi memang pengarang cuba sampaikan. Dia dia adalah bekas sakit mental. Ya. Yeah. Okay? Jadi semua orang rakan-rakan saya pun rakan kakak guru semua boleh dah baca cerita ni faham. Sakit mental buku tinggal pagi kayu beca. Jadi <laughs> dia menunjukkan watak itu sendiri seorang yang gigih. Jadi kita katakan kegigihan dalam kehidupan untuk meneruskan kehidupan. Betul. Kegigihan mencari rezeki dalam kehidupan. Okey. So, apa uraian dia? Hazim, uraikan sikit Hazim. Bantu saya, Hazim. Uh, orang yang gigih, yeah. uh, hidupannya akan menjadi senang kemudian hari. Uh -huh. InsyaAllah. So, jadi, kita nampak bahawa bila kita gigih, akhirnya kita akan berjaya, berjaya. dalam kehidupan kita. Uh -huh. Terima kasih, Hazim. So, ada lah untuk kita. Memang saya dengan Hazim ini selalu berinteraksi begini. Jadi, uh -huh. dah nampak betul bahawa dia boleh dapat bahawa daripada cerita dia boleh keluarkan cerita tu untuk menjadi satu huraian yang penting mm -hmm. jadi nampak dekat situ pada pelajar-pelajar dan rakan-rakan guru semua jangan takut jadi kita cuma ambil peristiwa yang ada kita keluarkan dan kita bagi je pandangan kita ya yeah. okey kita ada masa lagi sikit ah yang ni soalan yang terakhir mm hmm nah okey rasa saya kita boleh habiskan soalan ni okey apa peristiwa yang berlaku dekat sini pula ini peristiwa alam sekitar boleh tengok okey madiha apa isu yang dibawa dalam cerita ni Madiha? Isu. Ha. Ah, ha, ya. Wadi pun boleh baca. Isu tentang alam sekitar. Ya. So apa yang pendapat Madiha tentang alam sekitar sekarang? Kena dijaga. Kenapa? Habiskan. Ada <laughs> satu, satu apa yang panjang Madiha. <laughs> Kenapa Mahdiha? kena jaga? Kena jaga sebab untuk masa akan datang. Alhamdulillah betul. Cerita bukanlah milik kita, kita mewarisi untuk masa depan atau masa akan datang ya. so dekat sini dia beritahu bahawa nenek moyang kau Lin tidak pernah menyakiti kami sebenarnya yang bercakap ni adalah batu karang hmm. dia bercakap pada badusia Lin nama dia okay? Lin. Oh, jaga nenek moyang tidak pernah buang sampah betul so kita kena menjaga alam sekitar so kita boleh bagi, apa kita nak bagi? Hmm. kalau kita bagi saranan mencadangkan alam sekitar macam Adiah kata tadi alam hmm. sekitar perlulah dijaga supaya dapat diwarisi oleh generasi masa akan Generasi datang. akan datang. Dia mereka pun nak tengok keindahan Pulau Perhentian, Betul. Langkawi dan sebagainya. Tak sabar sebenarnya saya pun nak pergi bercuti. Ya, semua tak sabar cikgu. Kan? Penat dah kita duduk saja, okey? Dan kita boleh juga bagi pandangan. Uh -huh. okay, orang yang buang sampah. Okey, Faizal, apa pandangan awak tentang manusia yang suka buang sampah? kadang saya cinta orang yang suka bahas sampah ini adalah masyarakat yang tidak bertanggungjawab. Ya, yeah, betul. Terima kasih, Faizal. Wah, wow, tegas jawapannya, cikgu. Faizal <laughs> memang tegas sikit. Oh, badan kecil saja. Ya. Yeah. Okey, tapi jadi kita boleh buat pandangan. Okey. Buang sampah adalah sikap menunjukkan sikap yang tidak, tidak bertanggungjawab dalam kalangan masyarakat. Kita bagi pandangan kita berdasarkan teks. So, tak ada masalah. Okey. Okay? Yeah. Apa, apa yang kita boleh puji tentang nenek moyang kita, Amanina? Amanina? Dia Ya, rasa tanggungjawab. Bertanggungjawab. Bertanggungjawab tak ada alam sekitar. Okey? Okey, Satu lagi, Amanina. Kenapa orang dulu bertanggungjawab, orang sekarang tak, tidak bertanggungjawab, Amanina? Sebab mereka fikir. Oh, Sebab dulu. Dah, dulu. <laughs> mereka fikir apa, Amanina? Nina? Mereka... Ha, depa pergi apa Malina? Ambil sampah kat sekolah buang. Nampak tong sampah pun tak buang dalam tong. Dia buang kat tepi tong. Pasal apa Malina? Okey. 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 No. Okay. Itu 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 bukti dia dekat sini sekarang ni bahawa perbezaan masyarakat dulu dan sekarang. Jelas yeah. dapat mereka dapat lihat. Kita pun sebenarnya kita dapat lihat. Pelajar-pelajar sendiri dia dah faham. Dato. orang dulu nampak kepentingan dalam sekitar orang sekarang ni saya tak pasti kenapa lebih menampak keuntungannya cikgu <laughs> tu ke saya tak hmm. berani nak tegur tapi insyaallah betul lah tu kan sikap tamak kita kita nak aquarium eh kita nak aquarium kita nak ya yeah. kita nak aquarium hmm. dalam tu ada batu karang, ada ikan nemo, ikan jos kita nak bubuh kalau bubuh tak boleh nak letak lagi. goreng. Okey, tapi sebenarnya hidupan habitat dia adalah dalam laut. Kita Betul. buat ambil bawa apa sebenarnya? Tak perlu pun. Yes. Itu yang berlaku sekarang dalam masyarakat. Jelas sebenarnya sastra ni sangat dekat dengan kita, kehidupan kita sebenarnya. Yes, Jadi uh, telah banyak yang cikgu kongsikan bersama dengan kita dan ada lagi banyak kita ingin tanya cikgu lepas ni. Mana tahu ada lagi soalan daripada anak murid cikgu yang mereka mungkin nak tanya mengenai cara untuk dapatkan kelas untuk sastra ni tak lama lagi. Insya Allah. Jadi tanpa membuang masa kita nak berehat seketika dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. DD TV KPM DD TV KPM Bertemu kembali dalam Ratu Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kiri dan masih lagi bersama dengan Cikgu Hizam dari sekolah SMK Sanglang Perlis dan bersama dengan kita enam anak murid Cikgu Hizam hari ini. Okey Cikgu di segmen terakhir ini ah, tadi kita dah banyak buat soalan bersama dengan mereka kita tanya mereka jawab dan rata-rata mereka memahami sebenarnya ini dipanggil apa Cikgu konsep sastra itu ke? Yeah, yang Cikgu kritikan. kata nak kena kuasai itu? Ya, yeah, ini konsep kritikan konsep konsep baru yang ya. diperkenalkan. Nampaknya anak murid cikgu pun dah faham sebenarnya konsep-konsep sastra ni. Ah jadi untuk sekarang ni kita masih ada lagi masa untuk bersama dengan cikgu. Jadi apa yang ingin cikgu fokuskan sekarang ini? Okey, sekarang ni cuba kita tanya balik Faizal. So Faizal, apa pandangan Faizal tentang subjek kritik ataupun tajuk kritikan? Sedikit Faizal. Pandangan ya. Senang atau susah? Ah. <laughs> Ha, kalau ikut kepadangan saya saja memang senang sebab apa kita boleh nampak daripada, itu betul-betul depan mata kita yang apa ni. Okey, so uh, boleh-bolehlah nanti ya. Okay. Adam, beri pandangan sikit Azhar. Adam. Tak lama tak dengar suara Adam, rindu ke Adam sebenarnya ni. Adam, pengawas sekolah ke? Pengawas? Apa pandangan Adam tentang kritikan tajuk ni? Dekat sekolah saya panggil membawang. Membawang? Ya. Okey. So, Okey Adam. Okey. Pada pandangan saya, kritikan ni dia macam saya nak cakap sesuatu tu kat orang yang benda yang. Okey, tapi itu, Tapi kita bercakap dalam keadaan yang terkawal, betul tak Adam? Okey, uh -huh. macam Kawan. mana saya buat Kawan. di sekolah okay. dengan Adam sebenarnya? So saya dudukkan dia dua orang dengan kawan dia. So kawan dia burukkan kawan dia. Dia, dia burukkan kawan dia. Keluar macam-macam orang ni. Yeah. Tapi saya kata kawal balik. So uh -huh. kritikan mesti terkawal. Terkawal. Ha, tapi kalau di sekolah tu memang dia, dia cerita yang, yang tak terkawal lah. Ha. Dia lepas semua tu dia juga. Dia lepas semua perasaan. <laughs> tapi saya kawal balik lah lepas tu. Okay? Betul tak? Kita pernah buat dalam kelas macam tu. Uh -uh. Saya suruh kawan dia menyanyi. Ha, kritik dia. Betul-betul dia bahan orang ni. Uh -huh. Jadi benda ni ha, kena kawalan. Okay. So... Saya ulang balik. Sebenarnya apa yang akan berlaku pada hari ini, pelajar-pelajar sekalian. Daripada bahan-bahan yang ada dalam sastra kalau kita tengok. Kita boleh sediakan bentuk nota yang macam-macam. Nota-nota -macam. mm -hmm. berwarna. Kita bantu belajar-belajar kita. Kita boleh letakkan beberapa ini. Supaya pelajar kita mudah faham konsep. Tadi soalan awal macam mana kita nak bantu belajar kita PDBR. Yeah. Saya buatlah macam-macam mana pun. segala. Kita putus state, kita sediakan dengan warna, dengan cantik, dengan lukisan dan sebagainya letakkan kepada pelajar kita bacalah ya yeah. okey mm -hmm. dan kemudian untuk memahami ketika ini balik tadi macam anak murid saya kata tadi bahawa kita membaca dan memahami peristiwa dalam teks karya. mmh -hmm. okey orang didedahkan dengan macam-macam cerita kisah ahli politik mm -hmm. pun ada dalam teks okey yeah. kemudian uh, kisah uh, uh, seorang pelajar yang mencari tuhan pun ada sampai kan mm -hmm. dia sanggup tinggalkan negara dia pergi cari sampai ke luar negara Mhm. Uh -huh. Okey, kisah uh, apa lagi? Kisah seorang artis. Ha, oh, saya minta maaf ya saya sebut. Yeah. Seorang artis yang menyanyi, penyanyi rock. Pakai dulu zaman-zaman zaman saya dululah dengan seluar uh -huh. jin koyak-koyak. Tapi dikritik oleh kawannya bahawa dia seolah-olah bertelanjang. Uh -huh. Memang menarik cerita tu. Okey, kisah tentang seorang lelaki tua, uh -huh. tanam pokok hutan. Tanam pokok hutan yang ada dalam hutan. Orang kampung kata dia gila. Uh -huh. Ha, jadi kita kami dalam kelas pun kami berpandangan bahawa sebenarnya memang dia gila. Mm -hmm. tapi sebenarnya dia cuba membangkitkan bahawa kalau orang bijak dia akan berjaya dalam hidup. Betul. orang tak tanam pokok durian tu, dia tanam pokok jati, pokok merbau dan sebagainya. Yeah. Okay. Kemudian ada juga kisah tentang satu lagi bagaimana seorang sikap dalam keluarga bahawa bila kita ada mak dan ayah kita tinggalkan. Hmm. Mm Okey, sehingga kan ayah dia teringin nak makan gulai semilang. Mm hmm. Jadi abang dan kakak dia tak dapat sediakan, cuma adik dia dapat sediakan. Adik dia seorang doktor. Ya. Yeah. sanggup tak kahwin. Ha, yang ini memberi satu pemikiran. Sanggup tak nanti Amalina tak mau kahwin? <laughs> <laughs> Amalia sanggup nanti dah bercinta tak mau kahwin? <laughs> ha, yang ini kita cuba fikirkan. Bagaimana dia nak? Jadi kita kena fahamkan. Begitu uh -huh. juga dengan pantun, dengan sajak. Kita ada sajak alam sekitar. Kita ada sajak persahabatan. Uh -huh. Kita ada sajak putus cinta. Kita ada sajak ketuhanan. Kita ada sajak pasal pokok dan sebagainya. Jadi memang yang pertama cuba faham dan memahami peristiwa dalam karya. Mm -hmm. Kalau bincang dengan saya memang saya suruh baca tag. Jadi baca tag bacalah buku tag baru kita dapat apa yang cuba disampaikan. Kita ya. nak kenal pengarang. Betul. kita keluarkanlah dengan bentuk macam mana pun. Mm -hmm. Terpulanglah dengan bentuk lukisan mural dan sebagainya. Okay. Dan yang kedua, kita beri kritikan yang sesuai. Kalau kita pergi kepada subjek ataupun tajuk-tajuk lain pun sama juga. Mm -hmm. Kita bagi kepada pelajar-pelajar kita ataupun dalam kelas kita buat macam mana kita nak cari isi. Okey? Ha, yeah. jadi aa, sebenarnya dalam konteks ni aa, PDPR ni mungkin ganggu sikitlah. Sebab kita tak boleh bincang secara live secara bersemuka. Ya, yeah. mm -hmm. dia tak dapat nak melahirkan sebenarnya perasaan dia. Betul. Kita banyak melahirkan perasaan dalam sastera ni. Betul. Dia boleh cakap apa saja. Okey? Mm -hmm. Tapi PDPR mungkin kurang sikit, mungkin akan gangguan sikitlah. Tapi uh, bolehlah, okay? uh, boleh berlaku dengan cara yang lain. Kita cuba cari alternatif, okey? Hmm. Kemudian, kita akan sentiasa berbincang. Kenapa macam tadi saya buat? Kenapa dia merasakan pandangan dia begitu? Hmm. Kenapa orang dulu-dulu sayang Alam Sekitar, orang sekarang tak sayang? Hmm. Dia tak nampak sebenarnya Alam Sekitar, dia kata dia punya. Anak-anak dia besok, okey? Sebab tu kalau orang saya pernah tanya pernah kan kita bawa ke saya rasa pernah bawa ke kebun di sekolah uh -huh. bunga raya pun tak pernah nak kenal. Bunga raya. Faham? <laughs> tu jadi jadi isu dekat situ. Uh -huh. Okey. So kita boleh pindahkan daripada teks dan kemudian kita jadikan satu huraian yang lengkap. Jadi dalam sastra ni bila kita dah baca, kita dah faham, kita dah bincang, kita buatlah uh -huh. satu keputusan apa yang hendak disampaikan dalam karya itu dan kita hasilkan untuk mencapai kecemerlangan dalam peperiksaan. Ya, untuk subjek hari ini kita telah asal sama belajar tentang kritikan sastra, puisi dan prosa. Eh. Tapi cikgu a ini a selinganlah di belakang cikgu tu saya nampak ada eh. satu banner dan di situ mengatakan ada ada banyak juga jenis sastra sebenarnya, sastra epik, sastra panji, sastra hikayat. Ada tiga di situ. Apa okay. perbezaan uh, secara ringkas ni perbezaan ketiga-tiga tu cikgu? Okey. So sastra tadi ter terbahagi kepada dua sebenarnya, puisi dan prosa. Sastra yang ini ialah prosa tradisional. Prosa tradisional. Okey, jadi cerita-cerita ni daripada sejarah hikayat uh, karya agung seperti Sejarah Melayu uh -huh. dan juga cerita-cerita rakyat yang disampaikan dari mulut ke mulut. Ya. Yeah. Jadi epik adalah cerita yang berkaitan dengan ke kepahlawanan, iaitu Hang Tuah dan juga pahlawan-pahlawan lain yang ada dalam karya sastra Melayu. Ya. Yeah. So pelajar-pelajar macam ni dididahkan sama ada hang ni hebat tak hebat. Uh -huh. jadi kena fikirkan nanti lah. Jadi bila dia belajar nanti dia akan dapati memang hebatlah. Okay. okay. Kalau sastra eh, sastra panji belah kait-kait yang berkaitan dengan raja-raja Jawa. Kita uh -huh. ada Puteri Gunung Ledang masa tu Kemudian ada satu peristiwa uh, uh, saya lupa nama dia eh. Jadi puteri itu datang ke hubungan antara tanah Melayu dengan tanah Jawa ni. Uh -huh. Kita rumpun. Ha so, minta maaf eh, dia rumpun. Yeah. Jadi kita ada cerita, cerita raja Jawa, raja-raja dulu-dulu. Dan yang satu ialah cerita hikayat. Hikayat, hikayat. ialah cerita-cerita yang dihasilkan uh, untuk rakyat. Uh -huh. uh, jadi uh, kalau uh, di, di di Perlis ataupun di Kedah ni sewaktu habis musim menuai, uh -huh. mereka akan berhibur dengan lah, dengan awang selampiknya, tok batilnya. Uh -huh. Jadi dengan awang belanganya. duduk sambil bercerita. Jadi orang dulu, -dulu hanya menghayati dia ya. berhibur, dia seronok dengan cerita-cerita ni dengan bentuk wayang kulit. Betul. Cerita-cerita atau lagu-lagu rakyat. Tapi yang sekarang ni kita nak menghayati, kita kena kritik. Ya. Ha, jadi ini yang cuba disampaikan dan ini yang dipelajari oleh pelajar-pelajar sekarang. Okey, baik. Itu ada jenis-jenis sastra yang berbeza-beza yeah, yeah. uh, tapi ada dua lah sebenarnya puisi dan prosa. Yeah, puisi Jadi, dan Wani apa? nak tanya uh, yeah. ni, uh, anak murid atas talian ni. anda lebih suka puisi ke atau prosa tradisional uh, kalau buat sastra? Yeah. <laughs> Kita nak tanya uh, Faizal lah. Faizal, yeah, Faizal suka puisi ke prosa? Mana lebih senang bagi Faizal? Itu. Puisi. Puisi. Faizal? Oh, suka puisi. Suka puisi. Okay. Yang lain suka puisi juga ke ataupun ada yang suka uh, mengkaji ataupun apa orang kata meneliti prosa tradisional. Ada tak yang suka prosa? Maksudnya yang lebih suka prosa ber puisi. Ya, yeah, cerita-cerita novel, cerpen, uh -huh. drama. Madiah okay, suka nah. pantun. Saya ingat ni kami pernah buat satu persembahan. Maksudnya kita lagukan pantun. Saya okay. betul tak Madiah. Madiah ingat lagi lagu Madiah. Tak ingat rasanya. Wow. Betul Hebat tak Madiah? Okey, kan? kita pernah lagukan pantun dan sebagainya dalam mm. dalam studio kecil kecillah kita buat khas untuk dia orang. Jadi kita lagukan pantun tu supaya lebih menghayati dan memahami. Ya. Yeah. Hmm. Okey, nampaknya tadi wanita tanya soalan tu, puisi ke prosa rata mereka suka kan puisi. Yeah. Uh, sebab ia lebih apa orang kata uh, mungkin lebih mudah difahami cikgu. Lebih dekat dengan sebenarnya sama lebih dengan lirik lagu kan. Mhm. Mm kadang-kadang dia nyanyikan puisi-puisi uh, tu. Ya. macam pantun juga boleh dinyanyikan. Betul, sebenarnya ya. cikgu puisi tu ada yang kata uh, lagu pun diambil daripada lirik puisi. Ya. Uh, jadi sebenarnya lebih mudah untuk kita faham lah sebenarnya di Betul. sini. Betul. Dan uh, oleh itu kita dah sama-sama uh, habis untuk uh, tajuk kita hari ini kritikan sastra puisi dan prosa. Jadi mungkin cikgu ada apa orang kata uh, nak membuat rumusan, buat rumusan secara ringkas untuk mereka yang sedang menyaksikan Dan oh. boleh beri kata-kata semangat Untuk mereka yang mungkin rasa sastra ni Agak uh, susah untuk mereka faham sebenarnya Silakan Encik okay. Goh Terima kasih Fani Terima kasih kepada pelajar-pelajar Pelajar-pelajar uh, satu Malaysia sekarang Yang pertama ialah baca Saya rasa kali pertama kita saya jumpa <laughs> dengan Fani pun Saya kata yang benda yang sama Kena baca Kita tak boleh lupa Budaya membaca amalan mulia Kita akan faham Kita akan berjaya dalam perperiksaan mm -hmm. Yang kedua ialah Kita bila buat sesuatu Kita jangan nampak susah Ya. PDPR susah, tak ada susah pun. Ramai yang boleh skor dengan cemerlang. Betul. Okay? sebab yang, yang cemerlang tu adalah bergantung pada diri kita sendiri. Uh -huh. okay? dan yang ketiga, kita jaga diri kita walaupun dekat mana kita berada. COVID pun kita kena jaga, tak ada COVID pun kita kena jaga. Kita tak Betul. boleh melakukan sewenang-wenangnya. Berdasarkan kita bincang tadi pun, jangan kritik sewenang-wenangnya sambil uh -huh. Aa, dengan perasaan yang tak ada rasa belas kasihan, kita cakap apa sahaja. Kita tulis apa sahaja di mana sahaja. Betul. Saya juga suka menulis sajak walaupun hari ini saya tak dapat tunjukkan. Hmm. Jadi sajak saya lebih kepada perasaan saya. Itu sahaja. Wah, okay, mungkin. jadi sebenarnya antara perasaan saya saya terpaksa mm -hmm. meninggalkan mereka lepas ni sebenarnya. <laughs> oh <laughs> ya. Yeah. Oh, yeah. okay okay. Jadi uh, ini sebenarnya pun sangat terakhir sebab mm -hmm. uh, saya mungkin tak berjumpa dengan pelajar-pelajar saya dah sebab <laughs> saya akan uh, PDR dilanjutkan sampai bulan Julai. Yeah. Jadi secara rasminya saya akan uh, berpindah daripada negeri Perlis. Jadi oh. sebenarnya rindu sebenarnya. Alah nak nangis pula. <laughs> okay, saya rindu pelajar-pelajar saya tu ah. alhamdulillah yeah. tapi fokus Okey, tidak ada benda yang mustahil dalam dunia. Mhm. Mm Kalau kita tengok uh, ramai pelajar-pelajar Atau manusia-manusia yang kurang atau yang istimewa. Mhm. Mm okay, masih lagi boleh berjaya dalam kehidupan. Tu yeah. so, nak tak nak kita kena hadapi. COVID yeah. ke apa ke kita kena hadapi. Yakinkan diri kita, uh, ingat Tuhanlah ya betul. percaya kepada Tuhan. Insya-Allah kita Insya akan berjaya. Allah. Ayat Malaysia, kita akan berjaya insya-Allah tu ini kita akan berjaya juga dalam SPM, insya-Allah. Insya-Allah itu dia kata-kata yang diberikan oleh Cikgu Hizam dan mungkin buat kali terakhir ini kita nak mendengar uh, mungkin uh, wakil daripada anak murid Cikgu seorang ke untuk memberikan kata-kata terakhir untuk Cikgu Hizam. Ha <laughs> uh, orang kata ni ucapan a uh, terima lah sepanjang apa orang kata penghormatan Cikgu. Ada tak sesiapa nak cakap eh, sesuatu Faizan. untuk Cikgu? Bila Faizal? Ha, Faizal, cikgu pilih awak ni untuk wakilkan semua pelajar hari ini. Aktif ni. Silakan bagi ucapan anda. Ikut. Saya bagi semua pelajar ni yang yang Terima kasih banyak-banyak kepada -banyak banyak Cikgu Lisa kerana dalam pembelajaran beliau sekarang. Ya, itu dia Faizal telah mewakili semua pelajar di atas talian dan juga sekolah menengah kebangsaan Sanglang Perlis dan juga sekolah menengah kebangsaan Arau Perlis. Uh, mungkin di sini ada enam anak murid. Yeah. Tak tahu satu sekolah sedang menyaksikan sekarang ini <laughs> menyaksikan uh, Cikgu Hizam mengajar sastra untuk hari ini. Jadi uh, untuk menghari, mengakhiri hari yang sangat bermakna untuk Cikgu Hizam ini, kita mengucapkan terima kasih banyak kepada Cikgu Muhammad Izam bin Abdullah selaku guru kesusasteraan Melayu komunikatif dari SMK Sanglang Perlis. Sama-sama kita doakan kejayaan Cikgu kasih. dan kita doakan juga kejayaan semua anak murid yang akan mengambil subjek KMK ini untuk SPM akan datang dan Wani doakan all the best kepada anda semua. Jadi sekian sajalah untuk subjek kita hari ini dari saya Wani Keri dan juga Road to Success SPM 2021. Jumpa lagi pada episod akan datang. Bye bye. bye. Assalamualaikum. Dide TV KPM Assalamualaikum Saya Nur Azlina binti Isa Ibu kepada Nurul Iman Najihah binti Ahmad Tramizi Saya berharap anak saya mendapat keputusan cemerlang dalam perperiksaan nanti Dan semua subjek Terutama sekali subjek sastra Nama saya Syarifah Fahar binti Syed Abbas Ibu kepada Hazim Azri Harapan saya pada anak saya iaitu calon SPM 2021 ialah Teruskan berusaha dengan gigih Selebihnya bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga terus diberi kesihatan yang baik dan beroleh kejayaan cemerlang dalam SPM 2021.